hayatnya sehingga baginda sallallahu alaihi wasallam wafat. Diulang, Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah kenyang dengan roti daripada bali dua hari berturut-turut sepanjang hayatnya sehingga baginda sallallahu alaihi wasallam wafat. Hadis Imam Tirmizi rahmatullah alaih. Keterangan ini ialah kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keadaan ini bukanlah hanya dinyatakan dalam 2-3 hadis, bahkan keadaan kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sebegini ada dinyatakan dalam ratusan hadis. Dewasa ini heboh dibincangkan tentang kemiskinan dan kepapaan orang Islam. Namun berapa ramaikah orang Islam yang sepanjang umur tidak mendapat sedikit roti pun untuk mengenyangkan perutnya selama 2 hari berturut-turut. Terdapat sebuah hadis, sebuah lagi hadis daripada kitab Syama'il Tirmizi juga yang menyatakan bahawa Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha berkata bahawa ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah kenyang dengan roti daripada bali 2 hari berturut-turut sehingga baginda sallallahu alaihi wasallam wafat. Insya-Allah dia dapat ambil tiba, dapat amal, dapat sampaikan insya-Allah.